Hai Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam 19 November 2025. Saya meneliti setiap komen dan soalan-soalan yang kalian ajukan. Dan saya kira ada beberapa perkara yang masih lagi kalian keliru dan kalian tak faham tentang apa yang berlangsung sekitar satu bentuk resolusi yang dibentangkan melalui United Nations Security Council semalam. Dan korang siap kata kepada saya kenapa sebelum Malaysia bersetuju dan selepas satu bentuk deklarasi telah pun dipersetujui melibatkan sokongan 13 buah negara dan dua negara berkecuali, tiba-tiba Malaysia -tiba kata dia tak setuju. Jadi sekarang kita kena berpihak kepada mana? Sebab sebelum ni Fatin selalu kata, apa-apa pun yang terjadi, apa-apa pun perkara yang kita nak faham tentang isu Palestin, kita kena sama selaras dengan segala bentuk persetujuan seperti mana yang telah pun diperjuangkan oleh Mukawamah, yang diperjuangkan oleh pihak Syemes. Jika mereka setuju, bermakna jangan kita pertikai lebih-lebih. Dan jika mereka tak setuju, kenapa kita pula yang nak terlebih bersetuju? Jadi saya berikan sedikit penerangan supaya kalian faham tentang apa yang saya cuba untuk sampaikan kenapa SMS tak setuju terhadap resolusi yang telah pun dipersetujui. Basic asas pertama, resolusi ini memang dicetuskan disebabkan oleh 20 perkara pelan perdamaian yang sebelum ini telah dibentangkan oleh Trump dan kemudian telah dibincangkan melalui Gaza Pisamit sekitar Mesir sebulan yang lalu. Dan apabila perkara ini telah pun dipersetujui, HMS kata mereka terima tapi adakah mereka terima secara total? Tidak. Mereka menerima tiga fasa pertama saja, iaitu penyerahan sesi tahanan, yang kedua berkaitan dengan bantuan kemanusiaan, yang ketiga berkaitan dengan pengunduran secara berperingkat tentera Israel daripada Gaza dan itu perkara yang mereka setuju. Perkara-perkara lain berbaki 17 tu mereka kata perlu untuk diperhalusi, perlu untuk dibincangkan di meja rundingan. Bukan sembrononya tiba-tiba semua perkara tu seolah-olah dipukul sama rata diterima dijadikan satu bentuk resolusi yang mereka masih lagi belum menyatakan pendirian mereka tiba-tiba benda tu mereka terpaksa untuk terima. Okey, yang pertama tentang ISF atau kita sebut sebagai International Sterilization Force. ISF ni kalau ikut pada fungsi asas utama mereka demi memastikan segala bentuk bantuan kemanusiaan masuk mengikut kawal selia yang baik dan segala bentuk urusan berkaitan dengan pembangunan semula Gaza dibantu oleh mereka. Itu satu tindakan murni demi kemaslahatan jangka masa panjang rakyat Gaza which is HMS tak akan setuju. Dan satu lagi tugasan mereka adalah sekiranya ada provokasi yang melibatkan mana-mana pihak. Contohnya tiba-tiba akan tercetus segala bentuk serangan susulan daripada HMS ataupun Israel. Mereka berhak untuk ambil tindakan Which is benda tu adil, benda tu adil. Tetapi ada satu perkara ataupun satu peranan baru yang tiba-tiba ditimbulkan sewaktu berlangsungnya di solusi semalam, iaitu ISF ni dibolehkan atau diguna sebagai pemudah cara untuk memaksa ke semua mukawamah, ke semua tentera-tentera yang kita sebut sebagai pejuang-pejuang kita yang memang bertahan sekian lama sekitar Gaza ini, mereka akan menjadi orang tengah untuk memaksa pejuang-pejuang kita serah senjata. Which is itu satu bentuk tindakan yang sebenarnya mencabar kedaulatan setempat. Sebab nak tak nak Gaza dan Palestine Palestin itu memang hak milik rakyat Palestin apatah lagi mereka yang kita sebut sebagai pejuang-pejuang itu bangkit berjuang membalas segala bentuk serangan disebabkan mereka mempertahankan tanah air mereka sendiri dan kerana kebangkitan atas dasar nasionalisme mereka ini, mereka pula dianggap sebagai pengancam sebenar. Kalau betul nak suruh letak senjata lah sebagai term penstabil, suruh dua-dua sekali letak senjata. Jangan kata, -kata Tapi Syamiz ni tak sepatutnya letak senjata pun. Suruh Israel tu yang betul-betul, yang merupakan orang yang berona, yang merupakan pengancam sebenar, mereka itu yang sepatutnya letak senjata. Bukan pejong-pejong yang bangkit Disebabkan kehidupan mereka dizalimi zaman berzaman. Itu yang menjadi pertikaian dan HMS tak setuju sampai ke sini. Perkara yang kedua berkaitan dengan Board of Peace. Okey, dalam Board of Peace ini akan diketuai oleh satu nama iaitu Trump. Kalau ikutkan perancangan sebelum ini, sebelum US ini tiba-tiba decide dia nak bentangkan resolusi, resolusi ini akan dibentangkan oleh Perancis dan UK. Dalam resolusi yang dibentangkan oleh Perancis dan UK, mereka menggariskan bahawa pemegang mandat iaitu Board of Peace itu akan diketuai oleh Turki. Tiba-tiba sekarang diberikan sebagai satu entiti luar iaitu Trump sendiri yang ketuai dan tempoh percubaan pertama adalah selama dua tahun. Dalam tempoh masa dua tahun ini, dia ketuai Memang betul akan libatkan juga yang kita sebut sebagai badan-badan teknokrat Daripada mereka yang bukan berpihak pada mana-mana parti politik Tapi kalaulah dalam tempoh masa 2 tahun Board of Peace ini yang diketuai oleh Trump Dan mungkin akan ada penglibatan Tony Blair Which is itu nama yang daripada memang kita tentang habis-habisan Dan sekiranya mereka tengok dalam tempoh masa 2 tahun ah, Nampak macam tak okey lah untuk kita serahkan pentadbiran ini kepada badan, badan teknokrat Walaupun kita nak serahkan kepada Palestinian Authority Walaupun kita nak serahkan kepada Mahmoud Abbas Walaupun kita nak serahkan kepada sesiapa sahaja selayaknya yang merupakan Palestinian kalau mereka tak mereka setuju dalam tempoh masa 2 tahun Nak serahkan bermakna mereka akan sambung Lagi pentadbiran dan penguasaan Mereka untuk satu tempoh masa yang akan panjang Tak ada jaminan bila mereka akan Betul-betul pergi atas satu term Sekonongnya nak melatih Ataupun mungkin ini sekadar satu bentuk Hela dan by end of the day mereka Yang akan kuasai segala total tentang pentadbiran segala bentuk perkara berkaitan dengan demografi, geografi Gaza pula yang mereka akan kuasai ini perkara yang menjejaskan kedaulatan Gaza itu sendiri benda ni lah yang dipertikaikan habis-habisan oleh HMS sebenarnya untuk kefahaman jadi again HMS bukan tak bersetuju disebabkan dia pentingkan survival politik dan untuk makluman kalian juga dalam ISF tu tak ada tentera Israel tak ada kena-mengena dengan Israel pun Israel pun tak pernah bersetuju dengan resolusi yang dibentangkan oleh Trump ha, ini kadang-kadang perkara yang orang terlepas pandang Israel pun tak setuju sebab Israel kata apa hal pula Trump tiba-tiba sebut tentang ke arah penubuhan negara Palestin dia tak pernah setuju dan cerita tentang ISF ini yang melibatkan banyak-banyak negara tentera-tentera yang akan jaga di lapangan di dalam Gaza tak ada kena-mengena dengan Israel malah Israel pun akan mengundurkan diri secara total daripada Gaza jadi saya hanya cerita tentang fakta dan kalau boleh kalian kena lebih banyak analisis tanpa bergantung pada emosi dan persepsi. Dan saya harap penerangan saya ini agak jelas clear supaya tidak ada lagi simbol timbul salah faham sesama kita dan kita berbalah. Nak ikut ke tak, nak ikut ke tak. Kalau korang masih lagi menjadi antara orang-orang di belakang pejong dan kemakmuman selagi mana mereka tak setuju, yes kita tak setuju, tapi kita tak setuju tu janganlah kita jadi lebih HMS seperti HMS. Jadi itu saja demi kefahaman kalian Free Palestine. Assalamualaikum.